Okay? Uh, jawapan untuk calon B ialah gaya hidup tidak aktif. Okay? Jadi terima kasih kepada rakan uh, saya yang telah memberi hujah. Uh, kali ini saya pula uh, untuk giliran saya uh, punca-punca seseorang itu menghidap penyakit ialah kerana gaya hidup yang tidak aktif. Gaya hidup tidak aktif seperti bersukan, beriadah dan berjalan menyumbang kepada pelbagai penyakit. Ramai orang tidak meluangkan masa untuk bersenam kerana kesibukan harian. Duduk terlalu lama tanpa aktiviti fizikal menyebabkan metabolisme menjadi perlahan. Kesannya ia boleh membawa kepada masalah berat badan, sakit sendi dan juga penyakit jantung. Bak kata perpatah, badan cerdas, bad badan cerdas, otak cerdas. Justeru itu gaya hidup aktif perlu diamalkan untuk mengekalkan kesihatan tubuh badan. Ha, macam tu. Itu untuk calon B. Sebab isinya ialah gaya hidup tidak aktif. Okey. mana tahu kebetulan nanti masuk ujian lisan kamu dapat tajuk lebih kurang sama. Jadi rugi ya anak-anak kalau tak tengok modul tempat saya. Okey, jom kita tengok contoh seterusnya untuk jawapan calon C. Okey, katakan kamu adalah calon C. Okey, isinya ialah tekanan emosi dan mental. Okey, ini juga adalah punca eh. Terima kasih kepada rakan. Ha, lepas tu, Assalamualaikum cikgu. Ha, catu. Kamu bolehlah ucap saja apa yang kamu nak ucap untuk ayat pertama. Lepas tu terus saja. Jangan bagi ayat panjang-panjang. Uh, tak perlu yang kata-kata uh, yang madah-madah tu tak payah. Sebabnya kamu kena terus. Sebab kita nak ambil petaksi, nak ambil markah pada isi. Cukup sekadar memberi salam uh, dan sapaan. Uh, satu ayat, tak perlu ayat yang Terlalu panjang dan pembuka bicara Yang terlalu panjang, sebab itu Bukan markah, bukan markah ya Bukan markah, markah kamu adalah pada Jawapan, jadi teruskan Saja, punca-punca seseorang itu Menghadapi penyakit adalah Kerana tekanan Emosi dan juga mental Tekanan emosi yang berpanjangan boleh menjejaskan kesihatan seseorang individu kerana individu yang tertekan sering mengabaikan penjagaan diri dan pemakanan. Ini kerana tekanan menyebabkan gangguan hormon, gangguan tidur dan imuniti akan menjadi rendah. Kesannya ia boleh membawa kepada penyakit seperti insomnia, kemurungan dan sakit jantung. Ungkapannya, bak kata pepatah kesihatan mental adalah kunci kesejahteraan hidup. Itu adalah slogan. Okey. Maka pengurusan emosi yang baik amat penting untuk mencegah penyakit. Okey. Ini untuk contoh jawapan calon C. Mari kita tengok. Contoh jawapan calon D. Lihat bila kamu menetapkan isi berbeza-beza kamu tidak akan berebut dan bergaduh kerana isi yang kamu uraikan tak sama dengan kawan walaupun tajuknya sama tapi isinya berbeza okey kita lihat seterusnya punca-punca seseorang itu menghidap penyakit adalah disebabkan persekitaran tercemar persekitaran yang tercemar menjadi faktor luar penyakit Pencemaran udara dan air membawa pelbagai bakteria dan bahan toksik. Udara yang dipenuhi asap dan air yang tercemar boleh masuk ke dalam tubuh melalui pernafasan dan pemakanan. Kesannya, individu boleh menghidap penyakit seperti asma, barah paru-paru dan cirit-birit. Bak kata pepatah, kerana nilai setitik, rosak susu sebelanga. Akibat daripada kelalaian manusia, menjaga alam sekitar menyebabkan pelbagai kuman dan bakteria hadir dan membawa pelbagai penyakit kepada manusia. Oleh itu, jelaslah menjaga kebersihan persekitaran adalah tanggungjawab bersama demi kesihatan sejagat. Okay. Ini contoh. Okay. Kamu kena bercakap sedemikian. Kamu tak boleh cakap um, saya bagi contoh. Kamu tak boleh cakap punca-punca seseorang itu minta penyakit. Kamu tak boleh tengok atas, tengok bawah, tengok tepi. Lepas tu kamu tak boleh tutup mulut kamu. Sebab kalau kamu tutup mulut, markah kamu tak ada. Jadi jaga-jaga pastikan kamu bersedia. Apa yang kamu perlu buat sebelum ujian bertutur a berlangsung yang sebenar kamu kena berlatih. Berlatih membaca, lihat semula contoh-contoh soalan, pelbagai contoh. kalau akan ada lagi modul saya akan beri lagi beberapa lagi contoh. Okey, untuk masa akan datang. Tapi kamu juga boleh cari sahaja di mana-mana medium untuk dapatkan pelbagai lagi contoh. Okay. Okay. Seterusnya, okay, kita dah habis. Petua tambahan. Saya bagi petua tambahan. Sebelum saya tamatkan modul 4, latih diri bercakap secara spontan. Gunakan nota ringkas jika perlu. Bukan skrip penuh. Kamu hanya perlu nota ringkas yang imbakuk tu Kemudian kamu boleh bercakap sendiri. Amalkan latihan kumpulan secara berkala, fokus pada keyakinan, etika dan kejelasan bahasa. Sangat penting. Okay, kamu sangat penting uh, ada keyakinan. Membina keyakinan hanya diri sendiri yang boleh buat. Saya pun tak boleh tolak awak. Saya cuma boleh beri nasihat. Tapi kalau kamu tak berlatih, kamu tak ada keyakinan untuk bercakap dekat depan kamu dalam masalah. Jadi, kamu boleh gunakan modul saya ini untuk melihat dan belajar cara untuk bercakap. Okey. Sekian saja untuk modul saya yang keempat. Kita jumpa lagi untuk modul yang kelima. Bye-bye. Assalamualaikum.